dilihat anaknya sedang mengunyah kurma basah yang jatuh. Lantas beliau terus memasuki jari ke dalam mulut si anak dan terus mengeluarkan apa yang ada. Lalu dikatakan kepada anaknya, "Anakku, janganlah engkau malukan ayahmu di akhirat kelak." Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hakama fahkama wa halalla wa harrama wa faqqaha fi dini wa fahamma. Ashhadu an la ilaha illallah anzala huda huli jami'in umami. Wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh mab'uthu rahmatan lil arabi wal ajam. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahum ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Khatib ingin memberi peringatan kepada diri sendiri dan sidang Jumaat sekalian agar sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Sesungguhnya insan yang bertakwa sahaja yang akan memperolehi kemenangan dan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Sebelum melanjutkan bicara, suka Khatib memberi peringatan agar kita tinggalkan segala perbuatan lagha dan yang bertentangan dengan sunnah, yaitu tindakan memesongkan perhatian dari mendengar khutbah. Perbuatan tersebut termasuklah berbual-bual, tidur dengan sengaja, dan bermain telefon bimbit. Mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk "Cari yang halal, hindari yang haram." Sidang Jumaah yang dimuliakan, Islam telah pun meletakkan garis panduan yang perlu diamalkan oleh setiap orang beriman dalam mencari rezeki, sama ada sebagai penjawab awam, pekerja sektor swasta maupun bekerja sendiri. Hal ini bagi memastikan setiap pekerjaan mendatangkan hasil dalam bentuk rezeki yang halal, dan yang lebih penting mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dengan redanya bukan saja menjana rezeki yang halal, bahkan barakah, yakni membawa kebaikan yang melimpah ruah. Inilah yang menjadi rahsia bagi orang-orang yang beriman. Walaupun berpendapatan kecil, namun hidupnya tenang, malah rezekinya sentiasa terasa cukup. Firman Allah dalam surah Al-A'raf ayat 96, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Maksudnya, dan Tuhan berfirman lagi, sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa, tentulah kami akan membuka kepada mereka yaitu pintu pengurniaan yang melimpah berkatnya dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan, yakni Rasul kami, lalu kami timpakan mereka dengan azab siksa disebabkan apa yang mereka telah usahakan. Namun hakikatnya melalui paparan media, ada yang sanggup mengambil rasuah, membuat tuntutan palsu dan seumpama dengannya, semata-mata bagi mendapatkan keistimewaan yang diberikan oleh organisasi untuk kesenangan diri sendiri.
Ada juga pihak yang tidak layak untuk mendapat bantuan seperti bakul makanan, gerobak rezeki, bantuan kerajaan, zakat, bantuan COVID-19 dan sebagainya, tetapi mengambil kesempatan di atas peluang yang dibuka. Ingatlah, setiap penipuan itu akan memberi kesan pada diri dan keluarga sesuai dengan hadis yang diriwayatkan oleh Suban radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yazidu fil umri illa al birru wa la yaruddu qadara illa du'a wa innar rajula la yuhramu zarqa bizanbi yusibuhu. Maksudnya, tiada sesuatu yang boleh menambah umur kecuali kebajikan, dan tiada sesuatu boleh menolak takdir kecuali doa. Sesungguhnya seseorang akan terhalang daripada rezeki oleh sebab dosa yang dia lakukan. Hadis riwayat Ibnu Majah. Sidang Jumaah yang dikasihi Allah sekalian, rezeki tidak semestinya diperolehi dalam bentuk wang ringgit. Bahkan rezeki hadir dalam pelbagai bentuk dan cara, termasuklah rasa qanaah, iaitu cukup, jiwa yang tenang, sihat tubuh badan dan sebagainya. Usah gusar dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, kerana setiap rezeki telah ditetapkan buat kita sebagai manusia. Kita wajib berusaha untuk mencarinya, dan yang paling penting, usaha sekalipun menipu untuk mendapatkan hak yang bukan milik kita. Di atas mimbar yang mulia ini, Khatib ingin membawa satu kisah yang dipetik dalam kitab I'anatul Talibin oleh Imam Abu Bakar Abu Dimyati. Ketika di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada seorang sahabat yang bernama Abu Dujanah, seorang Ansar yang kurang berada dan mati syahid dalam perang Yamamah. Setiap hari selepas solat subuh, beliau akan tergesa-gesa untuk beredar dari masjid. Melihat gelagat ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, dan Abu Dujanah menyatakan bahawa jiran sebelah rumahnya mempunyai pokok kurma yang tinggi menjulang. Setiap malam, buah kurma itu jatuh di kawasan rumahnya. Beliau perlu segera balik sebelum anak-anaknya bangun dari tidur. Beliau akan kumpulkan kurma tersebut dan dikembalikan kepada pemiliknya. Pada suatu hari, beliau terlambat pulang. Sesampainya di rumah, dilihat anaknya sedang mengunyah kurma basah yang jatuh. Lantas beliau terus memasuki jari ke dalam mulut si anak dan terus mengeluarkan apa yang ada. Lalu dikatakan kepada anaknya, "Anakku, janganlah engkau malukan ayahmu di akhirat kelak dengan harta haram yang ada dalam perutmu, dan aku akan keluarkan segalanya." Ya Rasulullah, anakku menangis kerana sangat lapar. Kisah ini menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalirkan air mata. Baginda yang mulia justru mimbar ingin menggalak semua jemaah agar dapat kita contohi kisah Abu Dujanah yang sangat menjaga diri dan keluarga dari perkara syubhah dan haram. Sidang jemaah yang dikasihi Allah sekalian, sanggupkah kita memberi makan dan minum pada ahli keluarga kita dari sumber yang haram? Ingatlah peringatan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merakamkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yarbu lahmun nabata min suhatin illa kanatil narul awla bihi. Maksudnya, daripada Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah daging manusia yang tumbuh dari barang yang haram kecuali neraka lebih berhak baginya. Hadis riwayat Al-Tirmizi. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
Kesimpulan dari khutbah yang disampaikan pada hari ini adalah, yang pertama, mencari yang halal itu wajib bagi setiap Muslim. Jangan mencari keuntungan dunia sehingga sanggup melakukan yang haram. Yang kedua, harta yang haram akan menumbuhkan daging menjadi bahan bakar api neraka. Wa ya'zubillah. Yang ketiga, sesungguhnya rezeki yang halal akan membawa keberkatan di dunia dan di akhirat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Maksudnya, hai sekalian manusia, makanlah yang halal lagi baik dari apa yang terdapat di bumi, dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'un alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat faya fawzal mustaghfirin wa ya najat taibin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabil Amin wa ala alihi wa ashabihi zahirin wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Fa ya ibadallah, ittaqullah haqqa tuqatih wa'lamuna anna Allah amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati wat taslimin 'alan nabiyil karim. Faqala Allah Ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad kama sallaita 'ala sayidina Ibrahim wa 'ala ali sayidina Ibrahim wa barik 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad kama barakta 'ala sayidina Ibrahim wa 'ala ali sayidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Wa radallahu anhu khulafa'ar rasyidin wa an baqiyatihi sahabati ajma'in wa 'anit tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Wa rada 'anna ma'hum ya akramal akramin. Allahumma ighfir li muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina washmalillahuma bi'inayatika wa taufiqika ala sahibi jalalat. Ke bawah duli yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibnu Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah, dan ke bawah duli yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Pemaisuri Agung Tengku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti Al-Marhum Al-Mutawakkil Alalu Sultan Iskandar Al-Hajj, wa kazalika Maulana Tuan Yang Terutama Tun Datuk Seri Utama Ahmad Fuzi bin Haji Abdul Razak yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang. Allahumma kshif anna bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zuharaha minha wa ma batan an baladina khassah wa an buldanina muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayil asqam ya arhamar rahimin. Ya Allah, dengan sifat-Mu yang Maha Pemurah dan Maha Mendengar,
kami hamba-Mu yang lemah merayu kepadamu agar Engkau angkat dan hilangkan segera wabak penyakit COVID-19 yang sedang melanda kami, agar dapat kami melaksanakan syiar-Mu dengan sempurna. Ya Allah, jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah mendirikan solat secara berjemaah serta mengeluarkan zakat dan melaksanakan wakaf. Rahmatilah kehidupan kami, sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah. Doa kami mohon diperkenankan dan diterima. Allahumma qawwi imanana wa wahad sufufana wajma' qulubana ala mahabbatika wa nusrati syari'atika birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika azzat amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salah.